pintu surga ini disebutkan oleh Nabi Muhammad SAW, yaitu kata Nabi dalam hadisnya, hadis sahih riwayat Imam Muslim, kata Nabi, demi zat yang jiwaku di tangannya, sungguh jarak antara dua pintu dari pintu-pintu surga seperti antara Mekah dengan Hajar, atau seperti antara Mekah dengan Busra. Ini hadis sahih riwayat Imam Muslim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Banyak-banyak bersyukur kerana masih lagi kita diberi kesempatan, ruang dan peluang untuk hidup di atas muka bumi ini dengan tujuan untuk sama-sama kita berbakti kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yakni dengan menambahkan amal kita banyak-banyak sebagai bekalan kita untuk menuju ke akhirat. Kerana seperti mana yang selalu kita katakan, Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa tazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Berbekallah kamu dan sebaik bekal itu adalah takwa. Tuan-tuan, puan-puan, ibu-ibu, bapak-bapak, para penonton yang dikasihi sekalian, kali ini insya-Allah kita sambung lagi siri-siri tazkirah kita, yaitu kali ini kita akan membawa tajuk syurga dalam bersiri insya-Allah, dan ini adalah muqaddimah siri yang pertama, yaitu setelah manusia semua selesai dihisap di padang mahsyar, ya. Setelah selesai dihisap di padang mahsyar, sama ada yang mukmin ataupun yang bukan mukmin, yang kafir, maka umat yang terpilih, mukmin yang terpilih akan dapat meminum air di haudun Nabi, yaitu di air telaga Kausar Nabi masing-masing. Dan umat Nabi Muhammad SAW yang berbahagia, ya, yang mendapat nikmat setelah dihisab, maka mereka akan menuju ke haudun Nabi, telaga Kausar Nabi Muhammad SAW, dalam keadaan wajah yang ceria, wajah yang gembira, ya, berseri-seri. Maka mereka sempat meminum air bersama-sama dengan rakan-rakan mereka, sahabat-sahabat mereka, bahkan ahli keluarga mereka yang selamat. Subhanallah. Dan disaksikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun begitu, ada juga di kalangan manusia dan di kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tidak dapat minum air telaga Kausar, bahkan dihalau daripada meminum air telaga Kausar. Dan ini telah kita ceritakan kisahnya dalam tazkirah kita yang lepas. Kemudian selepas itu manusia akan melalui lagi satu destinasi ataupun satu tempat sebelum ke syurga, yang mana tempat itu dikatakan titian Siratul Mustaqim, jambatan Siratul Mustaqim yang panjangnya, kata ulama, adalah perjalanan untuk meniti di jambatan itu adalah 15.000 tahun perjalanan. Subhanallah. Tuan-tuan, 15.000 tahun perjalanan ukuran akhirat, yang mana kata ulama
5.000 tahun berjalanlah manusia itu dalam keadaan mendatar, 5.000 tahun berjalanlah manusia itu dalam keadaan mendaki, dan 5.000 tahun berjalanlah manusia itu dalam keadaan menuruni. Jadi semuanya 15.000 tahun. Subhanallah. Dalam keadaan di titian Siratul Mustaqim itu pula ada kentara-kentara ataupun ada roadblock ataupun ada tempat sekatan-sekatan yang mana manusia pasti melaluinya. Ya. Dan panjanglah cerita tentang Siratul Mustaqim ini, dan juga saya telah ceritakan kuliahnya, tazkirahnya di dalam channel ini. InsyaAllah tuan-tuan boleh rujuk. Kerana apa yang kita nak ceritakan adalah berkenaan dengan syurga. Jadi, kemudian setelah selamatlah manusia yang terpilih, manusia yang beruntung, selamat meniti Siratul Mustaqim, ada yang meniti sepantas kilat, selaju kilat menyambar, ya, petir kilat, tuan-tuan pun biasa nampak kilat menyambar laju. Ada yang seperti itu di kalangan orang yang terpilih, yang Allah pilih, iaitu di kalangan bighairil hisab, yakni orang yang masuk syurga tanpa hisab. Kemudian ada yang meniti Siratul Mustaqim ataupun berjalan Siratul Mustaqim itu selaju angin, ya, selaju angin. Kemudian ada yang selaju seperti kuda berlari dengan pantas sekali. Kemudian ada yang seperti manusia berlari laju, dan ada yang seperti berjalan laju, dan ada yang berjalan jatuh merangkak bangun lagi, berjalan lagi jatuh merangkak dan bangun lagi. Dan begitulah keadaan manusia meniti Siratul Mustaqim. Ada yang sehari, ada yang sebulan, setahun, 100 tahun, 1000 tahun. Subhanallah. Semua itu diukur, ya, mengikut iman masing-masing dan amal masing-masing. Pendek cerita, setelah manusia sampai menyeberangi titian Siratul Mustaqim dan sampai ke pintu syurga, maka manusia yang termulia, yang paling mulia sekali yang sampai ke pintu syurga adalah Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, manusia yang pertama sekali sampai di hadapan pintu syurga adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian diiringi oleh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang paling tinggi takwanya, paling kuat imannya di kalangan para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya seperti Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, dan yang lain-lain lagi. Kemudian barulah nabi-nabi yang lain dan umat-umat nabi yang lain. Subhanallah. Bermakna kita ni, para penonton sekalian, beruntung kerana di antara umat Nabi yang paling awal memasuki syurga adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yang Allah pilih. Kerana kita beruntung dapat Nabi penghulu segala Nabi, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun sejauh mana kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, dan apakah kita ini selamat meniti Siratul Mustaqim, itu persoalan yang lain pula, tuan-tuan. Kemudian disebutkan di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahawa kata Nabi, pintu syurga itu ada 8. Ya, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pintu syurga itu ada 8 semuanya. Yaitu pintu yang pertama adalah pintu salat. Tuan-tuan, pintu syurga ini disebutkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu kata Nabi dalam hadisnya, hadis sahih riwayat Imam Muslim, kata Nabi, demi zat yang jiwaku di tangannya, sungguh jarak antara dua pintu dari pintu-pintu surga seperti antara Mekah dengan Hajar, atau seperti antara Mekah dengan Busra. Ini hadis sahih riwayat Imam Muslim, tuan-tuan. Kata Nabi, jarak pintu surga. Kemudian pintu surga itu pula dia ada 2 daun pintu. Biasa kita nampak pintu yang ada 2 daun pintunya. Dan jarak pintu itu, keluasan pintu itu sahaja, kata Nabi, jaraknya seperti daripada Mekah
ke Hajar, ataupun daripada Mekah ke Busra. Mekah ke Hajar itu tuan-tuan di mana? Iaitu di Bahrain. Daripada Mekah ke negeri Bahrain, ataupun daripada Mekah ke Busra. Busra itu di mana? Di Syria. Jadi Nabi telah bersabda, sabdaan Nabi 1400 tahun yang lalu. Nabi seorang yang Allah beri mukjizat, subhanallah ya. Subhanallah. Apa yang Nabi katakan 100% benar. Maka diukurlah jarak di antara Mekah ke Hajar iaitu Bahrain dan juga Mekah ke Busra Syria, maka jaraknya sama tuan-tuan. Jaraknya mengikut ukuran kilometer sama, iaitu jaraknya adalah 1272 kilometer. Subhanallah. Jarak daripada Mekah ke Hajar iaitu Bahrain 1272 kilometer. Jarak daripada Mekah ke Busra iaitu di Syria sama juga 1272 kilometer. Subhanallah. Benarlah apa yang dikatakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shadiqul masduq, ya, yaitu benar katakannya ini lagi dibenarkan, maka terbukti sekarang. Sedangkan di zaman Nabi dahulu tuan-tuan, di zaman Nabi dahulu tidak ada ya kapal terbang, tidak ada, satelit pun tidak ada. Yang ada cuma kenderaan yang paling kuat ketika itu iaitu unta dan kuda. Dan bagaimanakah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengukurnya? Subhanallah. Ini yang dikatakan mukjizat Nabi. Kebenaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Maka haruslah kita bersyukur dan haruslah kita beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan memperbanyakkan selawat, insya-Allah. Kerana kata Nabi, orang yang paling dekat denganku nanti di akhirat adalah di kalangan umatku yang paling banyak berselawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tuan-tuan. Jadi di surga itu kata Nabi ada 8 pintu. Yang mana pintu-pintu ini akan memanggil ya hamba-hamba Allah sesuai dengan amalannya yang paling dia sukai, yang paling dia minat, yang paling banyak dilakukan. Pintu yang pertama adalah pintu salat. Pintu salat. Kita semua ini, saya, tuan-tuan umat Islam semua diwajibkan mengerjakan salat. Tetapi orang yang masuk ke pintu salat ini, pintu sembahyang ini adalah orang yang bukan setakat mengerjakan ibadah salat yang fardu, tetapi ditambah lagi dengan amalan-amalan ibadah-ibadah salat sunat yang lain, seperti salat sunat duha, tahajud, hajat, taubat, salat sunat rawatib, awabin, ya, salat sunat tasbih, sunat mutlak, sunat wudu, dan bermacam-macam jenis sunat lagi. Yang ibadah yang paling disukai oleh hamba itu adalah salat. Bukan bermakna hamba ini tidak berpuasa. Bukan bermakna hamba ini tidak berzikir, tidak baca Quran, tidak menunaikan haji dan umrah. Semua mereka tunaikan. Tetapi di antara ibadah yang paling dia suka, yang paling disukainya, yang paling banyak dia lakukan adalah ibadah-ibadah salat. Maka dipanggillah oleh malaikat, wahai hamba Allah yang rajin menunaikan ibadah salat, masuklah ke pintu ini. Subhanallah, ya. Pintu yang pertama. Pintu yang kedua adalah pintu jihad. Artinya orang yang kuat berjihad, ya, di jalan Allah Subhanahu wa taala, jihad fi sabilillah, maka memanggillah malaikat yang menjaga pintu syurga yang bernama pintu jihad, wahai hamba Allah yang kuat berjihad, mari masuk ke sini. Kemudian pintu yang ketiga adalah pintu Ar-Rayyan. Apakah pintu Ar-Rayyan ini? Pintu Ar-Rayyan ini adalah khas untuk mereka yang kuat mengerjakan ibadah puasa. Selain mengerjakan ibadah puasa fardu iaitu di bulan Ramadan, maka hamba Allah ini juga rajin berpuasa sunat-sunat yang lain, ya. Seperti contohnya puasa sunat hari Isnin dan Khamis, ya, dan puasa-puasa sunat yang lain. Maka di antara ibadah-ibadah yang paling disukainya adalah puasa sunat. Ada tuan-tuan, ada hamba Allah yang begitu, ya. Maka memanggillah malaikat yang menjaga pintu Ar-Rayyan
wahai mereka yang berpuasa, yang rajin berpuasa, yang kuat berpuasa, masuklah ke sini. Subhanallah tuan-tuan. Apakah kita ini termasuk di kalangan orang yang kuat sembahyang, berjihad dan berpuasa? Mudah-mudahanlah, insya-Allah. Amin. Kemudian yang keempat adalah pintu yang dikatakan pintu sedekah. Sedekah. Orang yang rajin bersedekah, ya. Rajin ataupun suka bersedekah, menginfakkan sebagian hartanya untuk Islam, untuk orang-orang kafir, fakir miskin dan sebagainya. Rajin bersedekah tuan-tuan, ya. Hari-hari bersedekah. Walaupun duitnya cukup-cukup, tetapi dia tidak kedekut dalam soal-soal bersedekah. Asal mendengar orang susah, mendengar orang yang memerlukan, maka dialah orang yang pertama yang bersedekah. Bahkan dikatakan dia bersedekah seolah-olah tangan kanan memberi, tangan kiri tidak tahu. Tangan kanan memberi sedekah, tangan kiri tidak tahu. Bermakna dia bersedekah dalam keadaan sembunyi-sembunyi. Tidak ingin publicity murahan, tidak ingin ditahu orang yang dia ini bersedekah menderma, ya. Tidak. Bahkan dia bersedekah dalam keadaan orang tidak tahu. Subhanallah. Maka dia akan dipanggil besok di depan syurga, masuklah pintu sedekah. Subhanallah. Kemudian yang kelima. Yang kelima ni adalah pintu aiman, dipanggil pintu aiman, iaitu kata ulama pintu aiman ini khas, dikhususkan untuk orang yang masuk surga bighairil hisab. Apakah itu tuan-tuan bighairil hisab? Kita telah terangkan pada siri-siri tazkir yang lepas dalam channel ini, iaitu golongan bighairil hisab adalah golongan orang yang masuk surga tanpa hisab, tanpa ditimbang amalnya di mizan, iaitu amal kebaikan dan amal kejahatannya tidak ditimbang oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tidak dikira, tidak dihisab. Subhanallah. Ya, bahkan setitik sezarah pun tidak ditimbang, tidak dihisab. Terus sahaja masuk surga tanpa hisab. Sebab itu Rasulullah SAW pernah bersabda bahawa kata Nabi, 70.000 umatku akan masuk surga tanpa hisab. 70.000 umatku masuk syurga tanpa hisab. Subhanallah, ya. 70.000 tuan-tuan, banyakkah sedikit? Kalau dinisbahkan dengan penduduk dunia ini, sedikit tuan-tuan, 70.000. Kita ambillah yang beriman saja, ya. Sekarang di zaman kita ini, yaitu tahun 2021, ya, 2021 ini, 1442 Hijrah ini, tuan-tuan, mengikut kiraan bancian penduduk di atas muka bumi ini sekarang adalah 7 bilion. Penduduk di atas muka bumi ini sekarang ini adalah 7 bilion. Kemudian di antara 7 bilion itu hanya 2 bilion saja yang muslim dan yang lebih itu bukan muslim. Ada harapan kau untuk masuk syurga tanpa hisab, iaitu 70.000 orang? Tidak ada tuan-tuan. Tidak ada harapan. Kenapa tidak ada harapan? Saya kata, kerana sahabat Nabi Muhammad SAW pun jumlahnya kata ulama sahabat Nabi saja, ya, 114.000 orang kata ulama. Mengikut kiraan jumlah sahabat Nabi, ya, 114.000 orang sahabat Nabi. Sahabat Nabi ini tuan-tuan tentulah seorang yang alim, seorang yang soleh, seorang yang bertakwa, seorang yang kuat imannya, ya. Maka sahabat Nabi pun telah melebihi 70.000 orang yang masuk surga tanpa hisab. Maka akhirnya sahabat lain bersedih dan meminta kepada Rasulullah untuk memohon pada Allah ditambahkan lagi. Maka Rasulullah pun memohon pada Allah, ya Allah, tambahkan lagi. Maka Allah tambahkan, kata Nabi, 70.000 orang itu. Ini berita gembira lah, ya, untuk umat Islam. Berita gembira untuk kita semua, kata Nabi. Setelah Nabi memohon pada Allah meminta tambahkan lagi orang masuk surga tanpa hisab itu, 70.000, dalam 70.000 orang itu dikali 70. Dalam 70.000 orang itu dikali 70 lagi. Berapa tuan-tuan? Kalilah sendiri. Ya, kiralah sendiri berapa? 70.000 kali 70.000.
Subhanallah. Banyak ke sedikit? Banyak daripada yang tadi. Mudah-mudahan kita termasuklah. Ya, amin amin insya-Allah. Ya, doa banyak-banyak berdoa. Ya. Kemudian pintu yang seterusnya adalah pintu menahan marah dan memaafkan manusia yang lain. Ini pintu yang menahan marah dan memaafkan manusia yang lain, iaitu dia ni rajin memaafkan orang lain dan tidak mudah marah yang tidak kena pada tempatnya. Marah yang tidak kena pada tempatnya ni adalah marah yang salah. Marah yang kena pada tempatnya adalah marah yang benar. Contoh marah yang kena pada tempatnya. Contoh, kalau ia seorang ayah, seorang bapa, tiba-tiba anaknya membuat sesuatu yang melanggar syariat. Contoh, anaknya mencuri. Takkan si ayah tidak marah? Si ayah senyum. Anak mencuri nak? Ya ayah, silakan. Mencurilah. Ayah tak marah. Bukan begitu tuan-tuan. Bukan begitu. Kemudian orang yang sudah beristri, istrinya pula ya diambil lelaki lain, diganggu, dikacau oleh laki-laki lain. Si suami ini pula senyum saja, tak marah. Bukan begitu maknanya. Itu salah. Maknanya marah mesti pada kena tempatnya. Tetapi marah yang tidak kena pada tempatnya ini artinya silap sikit saja marah. Tak boleh tersinggung sikit, tak bolehlah tersalah sikit. Ya, contoh si isteri lah, tak bolehlah lambat sikit masak ya. Suami baru balik daripada kerja penat kan, yang ada masak yang, alah bang, maaf bang, baru ayang masak. Terus marah. Apa kau ni lambat? Itu salah lah, tak sabar kan? Tak boleh begitu ya. Sabar. Tak bolehlah sikit diusik marah ya. Semua marah itu salah. Jadi maknanya kata ni yang pintu ke-6 ni menahan marah. Menahan marah ni maknanya tidak mudah marah ya. Contoh dia seorang driver ya, driver Grab umpamanya ya. Maka bila sampai ke tempat destinasi, tunggu lambat sedikit penumpang sampai kerana ada masalah lain, maka dia tidak marah. Itu maksudnya ya, tidak cepat marah. Jangan mudah marah. Kemudian memaafkan orang lain, memaafkan kesalahan orang lain ya. Memaafkan kesalahan orang lain. Kata Nabi dalam hadis yang lain, ahsin ila man asaka ilaik. Hendaklah kamu berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat kepada kamu ya. Contohlah Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi berdakwah dan ketika Nabi melalui satu jalan, iaitu jalan yang keluar daripada rumah Nabi, ada seorang makcik tua, wanita tua yang telah tua. Setiap kali Nabi lalu di kawasan ada satu jalan itu, maka wanita tua itu pun akan meletakkan sampah, duri-duri di jalanan Nabi itu. Duri, sampah dan macam-macam lah diletakkan di depan, di tempat Nabi yang selalu jalan. Nabi selalu melalui jalan itu. Apa Nabi buat? Nabi tidak marah tuan-tuan. Sabarnya Nabi ini. Nabi ambil duri-duri itu, sampah-sampah itu, ranting-ranting kayu itu, di situ Nabi letakkan ke tepi. Begitulah setiap hari wanita Yahudi ini, wanita tua ini yang membenci Nabi ini, ya, setiap hari melakukan begitu, meletakkan halangan-halangan berupa duri, kayu dan sebagainya di tempat jalan Nabi. Satu masa bila Nabi jalan di tempat yang sama, Nabi tengok tidak ada dah duri, kayu-kayu, ranting-ranting, kotoran-kotoran, sampah-sampah yang diletakkan di tempat jalan Nabi. Maka Nabi heran dan Nabi bertanya ya kepada orang-orang yang ada di situ, manakah wanita tua yang selalu meletakkan ini? Kata orang yang ada di situ, dia kata, wahai Rasulullah, wanita tua itu tengah sakit dan sekarang berada di rumahnya. Maka Nabi pun datang. Nabi datang ziarah tuan-tuan. Nabi datang ziarah. Bila Nabi sampai ke rumah makcik tua itu, terkejut makcik tua itu. Ya, wanita tua yang meletakkan hari-hari kotoran-kotoran, duri-duri, kayu-kayu dan sebagainya, sampah-sampah dan sebagainya di tempat jalan Nabi. Kata makcik tua itu, ya Muhammad, apakah engkau datang ke sini memarahi aku? Apakah kau datang sini untuk membunuh aku? Maka Nabi tersenyum.
Nabi giling kepala. Kata Nabi, wahai makcik, apa kabar? Ya, apa kabar makcik? Kenapa tidak letak-letakkan lagi apa-apa sampah dan macam-macam tu? Terkejut makcik itu. Kata Rasulullah, aku datang ni untuk ziarah makcik. Apa kabar makcik? Terkejut makcik tua itu. Akhirnya dia kata, ya Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Aku tidak pernah nampak seorang laki-laki yang sebaik engkau ya Muhammad. Seorang laki-laki yang terbaik, yang akhlaknya paling mulia seperti engkau ya Muhammad. Maka mulai sekarang aku naik saksi bahawa tiada Tuhan dan kena Allah, dan engkau adalah pesuruh Allah. Islam makcik itu kerana akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebat Nabi kita. Begitu, ya. Ahsin ila man asaka ilaik. Hendaklah kamu berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat kepada kamu. Sabar, reda, memaafkan orang lain. Boleh kita buat tuan-tuan? Susah. Ya, susah, ya. Itu pintu yang ke-6. Pintu yang ke-7 adalah pintu orang yang rajin membaca la haula wala quwata illa billah, bertobat dan istighfar, ya. Orang yang rajin membaca la haula wala quwata illa billah, rajin bertobat kepada Allah dan beristighfar. Pintu ini, kata sebagian ulama, pintu tobat, pintu istighfar, yaitu dengan membaca la haula wala quwata illa billah, tiada Tuhan melainkan engkau, ya. Sesungguhnya la haula wala quwata, sesungguhnya tiada daya dan upaya melainkan engkau ya Allah. Tiada daya dan upaya aku melainkan engkau ya Allah. Kemudian rajin istighfar siang dan malam, memohon ampun pada Allah, ya. Ini adalah pintu yang ke-7. Pintu yang ke-8 dipanggil babul walid, ataupun pintu menghormati orang tua, menghormati ibu dan bapa, menghormati ibu dan ayah. Pintu babul walid ini, maka orang yang menghormati ibu dan ayahnya, mengasihi ibu dan ayahnya, ya, menjaga ibu dan ayahnya, berbakti kepada orang tuanya, maka malaikat penjaga pintu akan memanggilnya, wahai, siapakah orang yang mentaati kedua orang tuanya, yang berbakti kepada orang tuanya, yang mengasihi kedua orang tuanya, maka masuklah ke pintu ini. Subhanallah tuan-tuan. Begitulah 8 pintu, ya. 8 pintu sebelum manusia itu masuk ke dalam syurga. Dan syurga itu pula 8. Nama-nama syurga 8 dan pintu-pintu syurga 8. Pintu syurga lain, nama syurga lain tuan-tuan, ya. Nama syurga lain, pintu lain. Syurga ni 8 banyaklah. Di antara nama syurga itu, syurga yang paling tinggi adalah syurga Firdaus, ya. Jannatul Naim, Jannatul Ma'wa, Jannatun Adnan, dan macam ada 8 jenis syurga. InsyaAllah kita akan ceritakan nanti nama-nama syurga di siri-siri tazkirah yang akan datang, ya. Hari ini kita cuma cerita, kita belum masuk syurga, ya. Hari ini tazkirah kita belum masuk syurga, baru di depan pintu syurga dan baru mengenal pintu syurga. Persoalannya tuan-tuan adalah kita bimbang. Kita bimbang pintu-pintu syurga itu tidak memanggil kita tuan-tuan. Yang kita bimbang adalah pintu-pintu syurga itu, malaikat-malaikat yang menjaga pintu syurga itu tidak memanggil kita. Dan tidak ada senarai nama kita di situ. Subhanallah. Itu kita bimbang tuan-tuan. Kita bimbang, ya. Jadi oleh sebab itu banyak-banyaklah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah memberi kita keredaan, Allah mengampunkan dosa kita, Allah menerima amal ibadah kita yang sedikit ini, ya, yang sedikit ini. Berapa banyak sangat amal ibadah kita tuan-tuan. Setakat kita pertaruhkan sembahyang kita 5 waktu yang berapa minit saja itu sejak amalan kita. Setakat kita pertaruhkan sedekah kita yang berapa ringgit saja itu. Setakat kita pertaruhkan puasa Ramadan kita yang kadang buat kadang tidak itu, yang kita tidak jaga mata, telinga, mulut itu, yang kita pertaruhkan setakat kita membaca Yasin setiap malam Jumaat. Subhanallah tuan-tuan. Yang kita pertaruhkan setakat kita membaca zikir Subhanallah 33 kali, Alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali setiap lepas salat. Itukah yang kita pertaruhkan untuk kita masuk surga? Subhanallah tuan-tuan. Melainkan dengan rahmat Allah sahaja, ya. Sebab itu mulai sekarang, termasuk saya sendiri, kita perbaiki diri, ya. Kita memohon ampun kepada Allah bagi mereka yang masih belum memahami agama Islam, ataupun orang Islam sendiri yang masih
tidak berapa paham tentang agama Islam, belajarlah ilmu-ilmu Islam, ya. Belajarlah, kata Nabi, tulubil ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Menuntut ilmu itu wajib atas setiap orang laki-laki dan orang Islam laki-laki dan orang Islam perempuan. Belajarlah, ya, sebelum kita terlambat. Maka akhir kalam, sekian sajalah siri tazkirah kita untuk muqaddimah surga pada kali ini, ya. InsyaAllah kita akan bertemu di siri yang kedua akan datang, yaitu kita sambung lagi cerita surga yang seterusnya, ya. Saya mohon ampun maaf sekiranya terkasar bahasa, tersilap kata. Yang benar itu tentulah datang daripada Allah Subhanahu wa taala, dan yang salah dan silap itu adalah datang daripada kelemahan hawa nafsu saya sendiri. Sekian, wabihi wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.